Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Habudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni jadi Merry Christmas, Hari Christmas sedunia lah kita kata, dan berlaku pada 25 Disember dan berlaku setiap tahun. Dan isu yang selalu ditanya kepada saya dan video-video yang selalu diberikan kepada saya adalah pandangan-pandangan asatizah berkaitan tentang hukum mengucapkan selamat hari Natal. Dan pada tahun ini antara video yang diberikan kepada saya adalah salah satu video daripada Ustaz Abdul Samad Hafizahullah. Jom kita tengok video berkenaan sama-sama dan kita berikan reaction selepas itu. Ada video Ustaz Adi Hidayat, maafkan aku saudaraku Nasrani, aku tidak bisa mengucapkan selamat Natal. Karena orang yang mengucapkan selamat Natal, maka dia sudah mengakui tiga. Yang pertama, mengakui bahwa Isa anak Tuhan. Yang kedua, mengakui bahwa Isa lahir 25 Desember. Yang ketiga, mengakui bahwa Isa mati di palang salib. Ketiga-tiga ini dibantah oleh Al-Quran. Bahwa Isa anak Tuhan dibantah. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha salisu salasah. Kafirlah orang yang mengatakan Isa Trinitas dan anak Tuhan. Tentang Nabi Isa lahir tanggal 25 Desember dibantah. Ketika Maryam memegang Isa, tidak ada makanan karena terlahir di tepian kota. Allah memerintahkan menggoncang pangkal batang pohon korma, tusaqit alaiki rutaban janiya, gugur buah korma yang mengkal. Buah korma mengkal ada pada musim panas bulan Juli Agustus. Ketika Isa lahir, kambing-kambing sedang digembalakan di padang rumput, sedangkan bulan 12 rumput tidak tumbuh karena tertutup salju. Maka 25 Desember bukan hari kelahiran Isa, tapi hari raya merayakan Dewa Mitra, Dewa Matahari, yang diambil oleh Kaisar Konstantin dari Konstantinopel. Lalu kemudian tentang Isa mati di palang salib dibantah Al-Quran. Wa ma qataluhu, mereka tidak membunuhnya. Wa ma salabuhu, mereka tidak menyalibnya. Walakin syubbihalahum, ada orang lain yang diserupakan wajahnya dengan Isa. Dialah Yudas Iskariot, murid Isa yang menjual imannya dengan beberapa keping uang emas. Saya punya kawan Kristen Masehi, tapi dalam masalah hubungan baik, masalah ngasih makanan, masalah beri pakaian, oke. Tapi kalau sudah terkait dengan akidah, wala ana abidu ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Alhamdulillah kita telah menonton video berkenaan sama-sama. Jom kita berikan sedikit reaction. Sahabat-sahabat, saya tak setuju apabila menyamakan ucapan Hari Natal dengan maksud mengiktiraf kesyirikan. Bahkan sesiapa sahaja yang mengucapkan Hari Natal, kebiasaannya mereka dengan tulus ikhlas mahu mengucapkan kata-kata yang baik pada hari kegembiraan orang lain. Dan hal ini tidaklah bercanggah pada agama, bahkan menjadi tuntutan agama pula. Mereka yang menyebutkan ini tiada maksud mengiktiraf Isa adalah anak Tuhan. Isa mati di palang salib serta 25 Disember adalah confirm hari kelahiran Nabi Isa AS. Ayat-ayat Al-Quran yang Ustaz Abdul Samad sebut itu adalah benar, tetapi Ustaz Abdul Samad Hafizahullah telah menggunakan kaedah yang salah di dalam logika yang disebut sebagai strawman fallacy. Untuk yang tak tahu, strawman fallacy ialah satu teknik untuk mengalihkan isu dengan membawa isu baru yang seolah-olah ia berkaitan, sedangkan yang hakikatnya ia tiada kaitan sedikit pun. Kemudian orang ini akan mematahkan
isu yang baru direkanya sehingga dapat mempengaruhi orang lain. Biasanya isu ciptaan itu adalah isu yang ekstrim dan sangat berbeza dengan pembawakan yang asal. Macam yang kita tengok dalam video Ustaz Abdul Samad tadi. Isu pertama ialah hukum mengucapkan selamat hari Natal atau Merry Christmas. Isu yang dicipta oleh Ustaz Abdul Samad ialah ucapan itu mengakui 3 perkara yang bercanggah dengan akidah. Kemudian dibahaskan tentang 3 perkara tadi tanpa merujuk benarkah mengucapkan selamat hari Natal benar-benar bercanggah dengan akidah. Sepatutnya Ustaz Abdul Samad Hafizahullah berbahas tentang keadaan ucapan itu yang pasti memberi maksud syirik. Tetapi Ustaz Abdul Samad hanya membuat dakwaan tanpa berbahas tentang kenyataannya. Yang mana adakah benar ucapan itu menjanggahi akidah. Tetapi dia sebutkan tentang sifat akidah Kristian yang tak ada kaitan langsung dengan ucapan. Lalu orang ramai akan terpesona dan terpegun kerana Ustaz Abdul Samad telah memberikan dalil melarang ucapan Merry Christmas. Sedangkan dalil yang Ustaz bagi itu adalah dalil kesesatan agama Kristian. Dan dalil kesesatan itu juga disepakati oleh orang yang mengucapkan Merry Christmas. Oleh itu kaedah strawman fallacy ini ditolak dan tidak menjelaskan hujah. Jadi apabila tidak ada hujah untuk ucapan Merry Christmas adalah ucapan yang kufur, ucapan yang syirik, boleh mengeluarkan agama, berkaitan tentang akidah, maka kita berbalik kepada kaedah yang asal di dalam berinteraksi dengan orang bukan Islam. Apa dia? Harus boleh mengucapkan sesuatu yang baik kepada mereka. Dan ucapan Merry Christmas ini termasuk dalam kategori ucapan baik berkenaan. Saya berikan beberapa poin untuk mengukuhkan argument yang saya telah sebutkan ini. Pertama, saya belajar di Mesir dan 4 tahun di sana. Mungkin tak berapa lama nak dibandingkan dengan ramai orang yang belajar di sana. Tapi apa yang saya dapati, para ulama Al-Azhar Al-Sharif sangat terbuka di dalam isu ini. Anda akan biasa melihat Syekhul Azhar dan Baba Tawadrus atau Pop Kristian Katolik, Pop Francis bermajlis pada setiap sambutan Christmas. Bahkan setiap tahun Syekhul Azhar akan mengucapkan selamat tahniah kepada seluruh orang Kristian di seluruh dunia. Ucapan tahun ini pun ada dan dia sebut, dia kata uhanni'u ikhwati wa asdiqai al-a'izza al-Baba Francis wal Baba Tawadrus wa ra'isa asaqifati Canterbury Dr. Justin Welby wa Batriarka al-Qastantiniya Barsalmus al-Awwal wa qadatul kanais wal ikhwatul masihiyyin fi syarq wal gharb bi'a'yad al-milad wa ad'u Allah an ya'lu sautul ukhuwah wassalam wa yasud al-aman wal istiqrar fi kulli makan. Bahasa orang putih pun dia masukkan sekali. Dia kata Merry Christmas to my dear brothers and friends Pop Francis, Pop Tawadrus, Archbishop Dr. Justin Welby, Patriarch Bartholomew, clergy and churchmen, and Christian brothers and sisters in the East and West. I pray to Allah to make the voice of fraternity and peace louder and make security and stability prevalent everywhere. Ini yang disebut dalam Facebook page rasmi beliau Ahmadut Tayyib. Pada 23 Disember tahun 2013, pihak Majlis Fatwa Mesir yang dikenali sebagai Darul Ifta pernah ditanya tentang hukum mengucapkan selamat kepada orang bukan Islam dalam hari perayaan mereka. Majlis Fatwa menyatakan tahniah ghairil muslimin minal muwattinin alladhina yu'ayishuhum al-muslim bi'a'yadihim la mani' minha syar'an khasatan idha kana bainahum wa bainal muslimin silata rahmin أو قرابة أو جوار أو زمالة أو غير ذلك من العلاقات الإنسانية وخاصة إذا كانوا يبادلونهم التهنئة في أعيادهم الإسلامية. Agama tidak melarang mengucapkan selamat kepada orang bukan Islam dalam kalangan rakyat yang hidup bersama umat Islam pada hari raya mereka. Lebih khusus lagi jika di antara Muslim dan mereka itu ada hubungan kekeluargaan, kerabat, jiran, rakan atau status sosial seumpama dengannya. Apatah lagi jika non-Muslim itu telah bertukar-tukar ucapan selamat pada hari perayaan umat Islam. Itu yang disebutkan di dalam page Darul Ifta. Mufti Mesir sekarang, Dr. Syauqi Ibrahim Alam, ditanya tentang hukum mengucapkan selamat kepada orang bukan Islam pada hari raya dan keraian mereka. Beliau menjawab, la mani'a syar'an min dhalik. Fal Islamu dinun. Fal Islamu dinu kullih. Salamun wa rahmah
rahmatun wa barrun wa salat wa silatun ya'muru atba'uhu bil ihsan ila an-nas jami'an wa la yanhahum an barri ghairil muslimin wa wasluhum wa ihdaihim wa qabulul hadiyah minhum wa ma ila dhalik min ashkalil barri bihim. Tiada sebarang larangan daripada agama untuk itu. Islam ialah agama yang mengandungi keselamatan, kasih sayang, kebaikan, perhubungan yang baik secara total. Ia memerintahkan pengikutnya supaya melakukan kebaikan kepada manusia secara menyeluruh. Islam tidak pernah melarang untuk melakukan kebaikan, perhubungan dengan baik, menerima dan memberikan hadiah kepada orang bukan Islam. Keseluruhan itu adalah bentuk-bentuk melakukan kebaikan kepada mereka. Bukan sekadar mufti Mesir yang sebutkan hal itu. Mufti Mesir sebelum ini juga berpendirian yang sama, seorang tokoh yang sangat dihormati, Dr. Nas Farid Wasil. Dia ditanya tentang hukum mengucapkan selamat kepada orang Kristian pada hari raya mereka. Beliau menjawab, la mani'a syar'an min tahni'atin ghairil muslimin fi a'yadihim wa munasabatihim wa laysa fi dhalika khurujun 'an din kama yadda'a ba'dul mutashaddidina ghairal 'arifin bitakamulin nusus asy-syar'iyyah wa mura'atu siyaqatiha wa annaha kal jumlatil wahidah. Tiada sebarang larangan agama untuk mengucapkan selamat kepada orang bukan Islam pada hari raya mereka serta hari sambutan-sambutan tertentu mereka. Ia juga bukanlah bentuk keluar daripada agama seperti mana yang didakwa oleh kumpulan-kumpulan yang melampau yang tak tergolong dalam orang yang berpengetahuan terhadap nas-nas agama. Semua pandangan yang saya nukilkan ini anda boleh jumpa di dalam fatwa-fatwa ulama dalam Darul Ifta Mesir. Ustaz-ustaz boleh akses website berkenaan dengan senang, apatah lagi ramai daripada kalangan ustaz-ustaz kita ini lepasan daripada Al-Azhar. Setahu saya Ustaz Abdul Samad sendiri juga lepasan daripada Al-Azhar. Tengoklah, renunglah pandangan-pandangan yang mereka keluarkan. Mereka itu adalah tokoh-tokoh agamawan yang telah menunaikan hak ilmu. Mereka bukan penunggang agama. Mereka adalah perwira terbaik keluaran Al-Azhar yang menjadi tokoh panutan Azhari seluruh dunia. Apatah lagi mereka tidak bercakap kosong. Mereka telah membentangkan pelbagai dalil di dalam berhujah atas isu ini. Pertama, apabila tiba perayaan umat Islam seperti Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Korban, saudara dan sahabat kita yang bukan Islam sering mengucapkan selamat Hari Raya kepada kita. Maka apabila tiba perayaan mereka, kita pula membalas dengan mengucapkan selamat kepada mereka. Bukankah Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, wa idha huyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberikan satu ucapan penghormatan, maka balaslah dengan penghormatan yang lebih baik atau seumpama dengannya. Surah An-Nisa ayat 86. Ayat ini menunjukkan bahawa apabila orang Islam berbagi salam kepada kita, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullah atau Waalaikumsalam sahaja. Demikian juga apabila orang bukan Islam, orang non-Muslim mengucapkan selamat hari raya kepada kita, kita membalasnya pada hari raya mereka pula dengan ucapan yang sama atau lebih baik. Jika ucapan hari raya kita yang terbaik ialah selamat hari raya, maka ucapan yang terbaik pada waktu perayaan mereka ialah ucapan Merry Christmas. Itu yang pertama. Yang kedua, mengucapkan selamat kepada orang bukan Islam pada hari raya mereka tidak membawa maksud kita memperakui akidah mereka yang telah menyelisihi akidah kita, tetapi ia adalah satu bentuk perbuatan kebaikan yang dicintai oleh Allah. Allah Ta'ala sebut, la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak melarang kamu untuk berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang-orang yang tiada memerangi kamu kerana agama dan tidak pula mengusir kamu daripada negeri kamu. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berlaku adil. Surah Mumtahanah ayat 8. Ayat ini menunjukkan perbuatan kita yang dianggap berbuat baik dan berlaku adil kepada Muslim dan non-Muslim sangat-sangat dinilai oleh Allah Ta'ala. Demikian jugalah ucapan selamat yang ia pasti akan mengembirakan mereka. Wallahu ta'ala a'lamu bissawab. Sahabat-sahabat, satu peringatan juga setelah kita memberikan perbahasan yang cukup panjang ini, boleh untuk meraihkan orang-orang bukan Islam dengan maksud menerima jemputan mereka, mengucapkan ucapan yang mengembirakan mereka, pergi ke majlis-majlis mereka, makan makanan yang mereka sediakan daripada makanan-makanan yang halal dan seumpama dengannya. Tetapi tidak boleh untuk memakai pakaian keagamaan mereka. Kalau kita kata baju Christmas itu, baju Santa Claus
itu bukanlah termasuk dalam pakaian keagamaan, maka tidak menjadi masalah untuk pakai baju Santa Claus. Tetapi kalaulah kita pakai baju-baju keagamaan seperti baju paderi dengan salib dan seumpamanya, pastilah ia bercanggah dengan agama. Jangan pakai pakaian keagamaan mereka atau bernyanyi-nyanyi dengan lagu keagamaan mereka, maka kita tidak mengikuti nyanyian-nyanyian yang mereka sebutkan ataupun mereka lantunkan secara bersama. Peringatan juga, jika awak tak ada kawan-kawan, saudara mara bukan Islam, tak ada pun kawan-kawan Kristian, tiada keperluan anda nak berikan apa-apa ucapan selamat. Relax sudah, mat. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Sahabat-sahabat, saya cadangkan anda dapat satu buku saya yang berjudul Dakwah Tanpa Jubah yang saya terbitkan beberapa tahun lepas, yang membahaskan isu yang penting yang perlu ada pada semua pendakwah-pendakwah kita. Dapatkan buku ini, moga ia dapat memberikan manfaat kepada diri kita. Jumpa lagi sahabat-sahabat. Adakah anda rasa video hari ini bermanfaat? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, macam biasa, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.